Yo, what up guys? Welcome back to another video. Jadi konten hari ni agak menarik sikit sebab semalam time saya live, saya biarkan saya punya viewer, korang semua yang pilih saya punya team daripada goalkeeper, CB, RB, LB, DMF, CMF dengan 2 CF depan tu, pilihan korang sendiri. Jadi apa yang korang pilih saya akan pakai dekat sini. Jadi ni yang live semalam punya saya pilih. Korang punya susunan macam ni. Okay, kita start dengan goalkeeper. Yang ni saya suruh korang pilih dengan formation sekali. Diorang suruh saya pakai 5-3-2. Goalkeeper kita pakai Alisson. Lepas tu CB kita ada Van Dijk, Otamendi dengan Puyol. RB ada Alexander Arnold. LB kita ada Malaysia. Lepas tu CMF ada Bellingham, combo dengan Modric. DMF Kimmich, depan Lakaka dengan Lewandowski. Mungkin konten-konten yang team daripada viewer ni, untuk next saya tak akan pakai player sama tau. Sebab semalam diorang suruh saya pilih CF Mbappe, Messi Mbappe, Messi Ronaldo. Memang saya dah tak nak pakai dah, ataupun Haaland. Kita pakai player yang jarang nampak dekat apa ni, dekat online match. Jadi ini masih lagi korang nampak contoh macam Bellingham, Van Dijk. Tapi nanti kalau saya live, saya suruh diorang pilih player yang diorang jarang nampak dekat online match, saya akan pakai untuk main division. Okay, bukan setakat first E sahaja saya suruh korang pilih, korang juga pilihkan saya dekat substitute. Kat sini kita ada De Gea, kita ada Varane, Luke Shaw, Casemiro, Cruz, Lautaro Martinez dengan Vlahovic. Vlahovic ni saya yang pilih kan, sebab diorang pilih Haaland. Saya tak tahu nak pilih siapa, saya pilih Vlahovic. Alright, kita akan terus try team ni dekat online match untuk korang. Okay guys, kita dah jumpa opponent. Proceed, kita tengok team yang korang pilih akan berlawan dengan team yang macam mana ni. Kita jumpa dengan Division 1 juga. Okay, kita tengok Lukaku kita tidur. Alisson biar je. Nampak sangat Alisson pun tidur. David De Gea pun tidur. Tak apa, kita pakai Alisson. Lukaku kita masukkan Vlahovic dekat sini. Okay, opponent pakai. Malah masa live Lukaku saya hat-trick eh, main ni, main online match. Okay, dia pakai 4-2-4. Wow, mana dia dapat formation ni. Okay, let's go. Mbappe, ui keras gak ni. Dia pakai Ronaldo dengan ni eh, Ronaldinho kat depan. Okay, kita start dengan Ronaldinho. Gaucho ke Casemiro. Dia main 4 penyerang, saya main ni eh, saya main 5 defend. Okay, nice. Lewandowski, Vlahovic, santai. Masuk depan, Vlahovic. Kita try Vlahovic. Masuk dalam, stunning shot. Lewandowski, tanduk. Alisson, dia pun pakai Alisson eh. Alisson OP geng, gentle. Korang kena try. Tapi dia memang OP daripada dulu lah, daripada start di football. Okay, defense ni Messi. Passing mana tu bang? Okay, Kimmich. Ini Bellingham. Bagi Kimmich. Depan si, aduh, ada Rodri. Tahan tepi dia. Okay, kita 5 CB, jangan takut. Yang penting jangan main apa ni. Asal Messi dia suka passing macam tu? Ada Arnold Malaysia. Okay, nak passing. So, jangan shoot. Sini. Ya Allah, nice. Nasib baik dapat lagi. Okay, Lewandowski. Vlahovic, santai Vlahovic. Lewandowski, nice Lewandowski. Ke Kimmich. Saya nak goal. Aduh, saya boleh shoot tadi tu. Alamak. Bola tak keluar-keluar. Wih, tak keluar Ahmad. Tanduk Otamendi. Saya ingat bola ada keluar. Okay, nice Vlahovic. Ambil. Nice Kimmich. Stunning daripada Kimmich. Nope. Keeper dia tepis. Dah kata dah, Alisson bab tepis memang dia nombor satu lah. Okay, corner kita bagi Kimmich. Alright, terus tanduk. Stunning header. Let's go Van Dijk. Aduh, bola ada swing keluar. Bukan keluar habis. Tolak dia. Masih tak keluar bola. Opponent pakai apa ni? Bola tak keluar-keluar dari tadi. Okay, sini. Terus Arnold bagi sini. Saya lama tak main crossing ni geng. Mana? Vlahovic. Masuk. Vlahovic dia kiri tau. Kanan dia agak susah sikit nak shooting. Okay, sabar. Puyol. Nice. Passing Van Dijk. Sini Arnold. Terus ke depan. Vlahovic. Sini. Saya nak Vlahovic punya shooting. Let's go. Nope. Yo, lagi sekali kena tepis dengan Alisson. Dua kali try dah tu. Okay, lagi sekali stunning header. Stunning header. Sup, ke tepi sana. Modric tak dapat. Okay, Arnold. Okay, stunning shoot. Arnold. Nope. Korang nampak kali ketiga dia tepis. Malam masa friendly saya jumpa dengan ni, jumpa dengan Dida. 7 save, mate. Okay, lagi sekali kita bagi Arnold lah. Tak payah. Stay dengan Kimmich. Kalau bola terlepas, Arnold ada. Stunning header. Okay, Anok. One more time, Anok. Ui, terbang mat Anok saya. Nice, Puyol. Okay, Anok. Sini. Bellingham. Stunning Bellingham.
Alah, bola slownya. Kimmich. Kimmich pula Modric. Okay, nice, bola keluar. Biar. Passing. Balik sana. Tutup. Tak lepas juga. Okay, bola depan. Van Dijk tanduk. Nice. Sini. Okay, Lewandowski. Tinggal nak shoot. Siapa berani tutup Lewandowski saya punya shoot tu? Oi, nice. Arnold. Kimmich. Sini. Vlahovic. Stunning terus Vlahovic. Empat kali save je. Semua saya buat stunning, semua dia save eh. Mesti goal punya ni. Kali kelima confirm goal. Okay, depan sini. Van Dijk. Lewandowski. Ui, dia tak tepis, dia tolak bola tu, geng. Okay, sini Kimmich. One more time. Van Dijk depan tu. Lewandowski. Bellingham. Bellingham ada lagi. Kalau tak goalkeeper ada kaki dekat situ. Wah, kebal betul dia punya defend ni. Okay, belah sini saya nak buat trick corner. Bagi sana. Siapa ambil? Malaysia. Santai. Okay, Arnold. Stunning Arnold. Ya Allah, Arnold. Semua shoot on target tadi. Kau seorang je tak on target, Arnold. Weh, keras ni. Macam mana saya nak masuk ni? Alright, prit. 0-0. Bertubi-tubi saya serang. Satu pun tak masuk. Korang nampak dia punya Alisson save berapa? 6 save. Maai. Shoot, 10. On target 7. Save 6. Korang rasa ni Alisson version apa ni, geng? Takkan dia lepas geram sebab Liverpool banyak kalah sekarang. Dekat game dia jadi padu pula kan. Okay, Vlahovic. Saya nak Vlahovic goal ni. Ni. Nice. Alright. Sana. Okay, santai. Okay. Tutup sini. Alright, Kimmich. Oi, korang ajar. Ah, nasib baik ada sini. Depan Vlahovic. Offside ke? Offside ke ref? Mana ada offside ref? Ha? Alamak, satu kaki je. Aduh, zaman VR. Payah mat sekarang. Okay, Alisson dia. Right. One that tanduk. Kalau tak go tak tahu. Okay, Vlahovic. Kaki kiri. Free kick. Ref, mana ni ref? Tadi kalau usat ke main terus tiup whistle. Time free kick tak ada pula. Alamak, Pak Dodo. Otamendi. Jaga Otamendi. Terus cross eh. Sini. Alisson saya satu save pun tak ada lagi ni. Passing. Kimmich. Okay, pusing belakang sana. Okay, Alisson ni nak passing mana? Okay, relax. Tutup. Dia main empat depan ni. Bahaya ni. Kalau kena serang bahaya ni. Okay, sabar. Masuk. Malaysia. Nice. Messi siut. Okay. Mbappe dia nak masuk. Mbappe dia nak curl. Sini. Tepi sana. Sini. Vlahovic. Larilah. Modric. Bola lawa. Let's go. Vlahovic kalah dengan Van Dijk eh. Padahal body Vlahovic menang kot. Okay, sini. Ya Allah. Teruknya passing Bellingham. Saya bawa striker siapa lagi eh? Sini. Modric. Depan. Bellingham. Vlahovic. Sini. Vlahovic. Okay, Lewandowski. Stunning. Vlahovic. Stunning Vlahovic. Ada kaki lagi, mat. Okay. Cross. Stunning cross. Let's go. Lewandowski. Maai, susahnya. Ini keeper apa ni? Kimmich saya berhenti pula. Bahaya, jangan bagi dia cross. Ronaldo. Kena juga gol dengan Ronaldinho. Teruknya saya try punyalah. Tak masuk-masuk. Dia sekali je. Aduhai. Pening kepala, Matt. Main macam ni. Sekejap. Saya bawa. Okay, Lautaro Martinez. Standby. Saya punya ni tak nak goal lah. Okay, Cruz masuk. Varan tukar dengan Otamendi. Saya punya Vlahovic tak nak goal lah. Okay, bawa sini. Ni Lautaro ni confirm goal ni. Dia real life. Dia punya finishing barai. Alamak. Minit 81. Boleh comeback tak? Okay, nice. Sana. Depan terus. Nice. Bellingham. Okay, masuk. Sana. Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez. Yeah, finally. Oh, lupa Lautaro Martinez dia punya celebration sama macam Lewandowski. Okay, ajar sikit Martinez cara finishing dekat Vlahovic. Minit 86. Tengok siapa Golazo. Yeah. Mana boleh saya banyak try tapi dia yang menang kan? Mesti saya kena menang. 87. Yeah. Varane. Wow, bahaya, bahaya. Ronaldinho pun bahaya kat sini. Eh, Golazo, Golazo, Golazo. Dapat Golazo sedap ni, dapat Golazo sedap. Paksa sini. Bawah. Okay, minit 89. Terus ke depan. Nice. Lautaro. Free kick. Free kick. Finally, free kick. 9145. 9145. Ni kalau saya passing, dia still tak cute whistle lagi. Whistle pula. Okay, sabar eh, sabar eh. 9146. Okay, bagi sini. Okay. Sini. Lautaro Martinez. Ke belakang. Tepi sini. Malaysia. Lewandowski. Dia clear ball. Satu sama lagi. Semalam seri, hari ni seri. Alisson dia mood apa ni? Kau nampak tak dia punya save berapa? 6 dari tadi. Second half saya tak ada peluang untuk shoot. Semuanya ke laut. Tapi saya tak puas hati, kau nampak lah. Dia shoot 3 je gol. Saya shoot 12. Shoot on target 8. Dia punya shoot on target 2. Fall 1. Aduh, okey lah, okey lah. Seri, seri tak apalah. Hei, apa nak jadi ni Vlahovic? Itulah, saya kena ikut kata saya punya viewer. Sebab Vlahovic tu saya sendiri letak. Kalau saya ikut viewer saya nampak tu lah, Lautaro Martinez terus score. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.